Saya memasuki tentera disebabkan semangat berkoba-koba untuk mempertahankan tanah air pada 1970. Unit asas saya ialah artileri, tetapi disebabkan tertarik dengan nama elit komando, saya memohon untuk menyertainya pada tahun 1971. Staf sajen besar Mat Ali Ahmad, PGB mengimbas kembali sejarah silam 47 tahun yang lalu pada tanggal 19 April 1974 ketika beliau menyertai operasi Gonzales di Ipoh. Keadaan pada waktu itu sangat kecoh apabila pelatun nombor 9 Batalion ketiga Regiment Ranger, 3 Ranger telah bertempu dengan pengganas komunis di hutan simpan Bukit Kinta berhampiran Sungai Siput Perak. Astro Ali Ahmad ketika itu berusia 23 tahun dan baru 2 tahun menyertai skuad elit berkenaan. Sebaik berita itu sampai ke telinga anggota trup No. 9, Skuadron Z, Regimen Gerak Khas RGK. Yang berada di situ, mereka lantas mempersiapkan diri untuk melaksanakan operasi susulan bagi memburu musuh tersebut. Pada 18 April 1974, kumpulan Mat Ali berkekuatan seramai 32 anggota yang diketuai oleh Lieutenant Muda Zainal Abidin Hussein telah diterbangkan menggunakan dua buah helikopter Nuri ke kawasan pertempuran dan mereka telah diturunkan menggunakan cara abseiling bagi membantu Platun 9 dari Tiger Ranger. Mereka turut dibantu oleh satu pasukan kombat dari pusat latihan tempur tentera darat Pulada termasuk seekor anjing pengesan yang bernama Ben dan dikendalikan oleh Sajen Canden Kain ketika dalam penerbangan menuju ke kawasan operasi kesemua anggota terbabit melayan perasaan masing-masing dan tidak berbual di antara satu dengan yang lain kerana telah tersemat di fikiran mereka untuk menghapuskan komunis yang membuat huru-hara serta menimbulkan banyak kesensaraan kepada penduduk setempat bagi mereka keselamatan serta keamanan negara perlu diberi keutamaan setibanya di kawasan pendaratan yang ditetapkan berhampiran sebuah bukit kesemua anggota skuadron tersebut terjun dari helikopter dengan kaedah teknik abseiling pada ketinggian kira-kira 6 meter apa yang mencabar semasa Ops Gonzales adalah kesemua anggota dalam skuadron Ketika itu perlu bersiap sedia untuk diturunkan melalui helikopter ke tempat operasi kerana komunis ketika itu menggunakan taktik hit and run. Jelas Mat Ali, sejurus tiba di lokasi, beliau dan empat lagi rakannya diarah untuk terjun lebih awal dari helikopter bagi memastikan kawasan itu selamat sebelum helikopter menurunkan semua anggota yang lain. Setelah beberapa anggota turun, kami terdengar bunyi tembakan terdetik di hati saya bahawa musuh sedang menanti kami, katanya. Apabila tiba giliran trupe Mat Ali Ahmad untuk turun, beliau terus bergegas terjun dari pesawat untuk mencari tempat perlindungan tanpa menggunakan tali yang disediakan. Beliau tercari-cari kawasan musuh yang sedang bersembunyi tetapi hampa kerana gagal menemuinya. Kami langsung tidak dapat mencari di mana arah bunyi tembakan yang dilepaskan. Selepas helikopter berlalu pergi, kami tidak lagi mendengar sebarang bunyi tembakan dan pada waktu itu musuh telah berlari untuk mencari perlindungan dan kami pun mengatur strategi bagaimana untuk memburu mereka ujarnya lagi. Selepas yakin bahawa musuh telah tiada, seorang demi seorang bangun untuk meninjau kawasan sekeliling. Baru beberapa langkah bergerak, tiba-tiba mereka dikejutkan oleh suara rakan yang menjerit. Jerangkap sama, jerangkap sama. Anggota tersebut ternampak beberapa wayar merintang di sekitar kawasan tersebut dan selepas diteliti rupanya ia tidak disambung ke mana-mana jerangkap sama. Sebaliknya hanya helah musuh untuk menakutkan mereka yang diketahui akan mendarat di situ. Tidak lama selepas mendarat, mereka dimaklumkan pengganas kuminis yang diburu telah bertempu dengan satu pasukan ronda dari Betilen kelima Regiment Askar Melayu di Raja. 5 REMD pada satu lokasi 15 km dari kedudukan pasukan Mat Ali keesokannya ketika fajar menyingsing truk nombor 9 bersama anjin pengesan Ben meneruskan penjejakan dan kemudiannya bercantum dengan satu platun dari 5 REMD. selepas makan tengah hari mereka mula melancarkan gerakan dengan didahului oleh Ben sepanjang perjalanan banyak jerangkap sama yang ditemui dan sebahagian daripadanya tidak dipasang dengan teliti mungkin kerana kesuntukan masa selepas melepasi kawasan jerangkap sama. Mereka menemui banyak jejak-jejak musuh termasuk lorong yang dilalui oleh musuh yang dipercayai seramai 25 hingga 30 orang lewat petang itu mereka akhirnya sampai ke satu kawasan kaki bukit yang mempunyai dua lorong dan disebabkan itu Leftenan Muda Zainal Abidin Husin memecahkan trup kepada dua kumpulan satu kumpulan diketuainya sendiri manakala satu lagi diketuai oleh Leftenan Muda Muhammad Anwar Muhammad Daud Man Ali menyertai kumpulan Leftenan Muda Zainal Abidin Husin yang akan melalui satu kawasan lereng bukit. Manakala kumpulan satu lagi bergerak terus mengikuti permatang dan mereka dijangka berjumpa semula di atas bukit untuk bermalam. Pergerakan kumpulan Leftenan Muda Zainal Abidin Husin didahului oleh seorang anggota orang asli yang bernama Prebet Man Amin. Setelah melalui lorong tinggalan musuh buat beberapa ketika, mereka akhirnya sampai ke satu anak air. Ketika trupa Mat Ali melangkah untuk melintasi kawasan tersebut, tiba-tiba mereka dihujani tembakan dari atas bukit sebelah kanan dan salah satu tembakan musuh telah mengenai prebek Mat Amin. Masa itu apa yang saya tahu kami telah memasuki kawasan serah hendak musuh dan jika lambat bertindak, pasti kami semua akan mati, ujarnya lagi. Sewaktu sibuk mencari tempat berlindung, entah bagaimana Lieutenant Muda Zainal Abidin Husin telah cedera selepas lututnya terhentak batu dan mengakibatkan sukar untuk bergerak. Selepas membantu ketua truk mencari tempat berlindung, troopman Ali dengan berani bergerak ke depan sambil melepaskan tembakan senjata M16 ke arah kedudukan musuh dengan dibantu oleh rakan-rakan yang lain dalam keadaan cemas itu. Tiba-tiba kedengaran Ben melolong akibat terkena dua das tembakan pengganas dan akhirnya mati dalam dakapan sajen Canden. Hati troopman Ali semakin geram berbekalkan pengalaman bertempur di Sibu Sarawak setahun sebelum itu. Beliau terus mara ke atas bukit dengan lebih pantas tanpa menghiraukan tembakan musuh ke arahnya. Trooper Mat Ali memanjat tebing curam seorang diri untuk memastikan beliau berjaya di atas bukit untuk membolehkannya melihat musuh dengan lebih jelas. Sewaktu itulah saya terserempak seorang musuh yang hendak melemparkan bom tangan ke arah rakan saya. Jaraknya hanya 3 meter di depan saya. Melihat itu, saya terus melepaskan tembakan semburan dari senjata saya dan tepat mengenai kepalanya. Terang beliau lagi. Sebelum itu, ada musuh yang melemparkan beberapa butir bom tangan. Tetapi yang anehnya, semuanya tidak meletup. Selepas musuh pertama berjaya ditumpaskan, trupe Mat Ali terus marah dan ternampak seorang lagi musuh. Lalu ditembaknya musuh itu akhirnya mati juga selepas ditembak oleh saya dan beberapa rakan yang lain, katanya. Melihat dua rakan mereka telah mati, ketua musuh mengarahkan pasukan mereka berundur. Dan ketika itu juga, salah seorang daripada mereka telah bertembung dengan kumpulan Leftenan Muda Muhammad Anwar Muhammad Daud. Dalam keadaan kelam kabut itu, trupa Abu Qasim telah cedera terkena sedas tembakan musuh. Kemudian musuh didapati berlari menuju ke arah satu lereng curam dan terjun ke satu kawasan gaung untuk menyelamatkan diri. Saya dengar banyak bunyi benda terhempas. Tidak pasti sama ada musuh terjatuh atau barang yang terhempas, kata terupa Mat Ali lagi. Biarpun begitu, seksyen yang diketuai oleh Sajen Rahmat Suratman sempat menembak ke arah dua orang musuh sehingga cedera sebelum mereka hilang di celah-celah pokok di dalam gaung. Sewaktu penggeledahan dilakukan, mereka kemudiannya menemui 20 beg galas musuh berisi pakaian, ubat-ubatan, dan makanan, serta dua laras senjata, iaitu sepucuk senjata automatik Thompson, submachine gun 45 model 1928 dengan tiga kelopak dan 60 butir peluru, serta sepucuk sten gun bersama dua kelopak. Turut dijumpai 161 butir peluru 9mm dan 30 butir peluru .22 beberapa butir bom tangan serta tiga mayat musuh. Pada malam itu anggota truk terpaksa bermalam bersama mayat musuh sebelum menyambung tugas penjejakan selama seminggu di situ, mulai esoknya. Namun musuh gagal juga ditemui dan sekembalinya anggota troop ke kem Tambun. Mereka disambut oleh pegawai memerintah RGK semasa itu, Lieutenant Colonel Borhan Ahmad. Dua perkara yang tidak boleh saya lupakan sehingga hari ini adalah kata-kata penghargaan daripada Lieutenant Colonel. Borhan Ahmad di mana beliau menyatakan bahawa saya adalah hero beliau kerana berjaya menewaskan musuh selepas diserang hendap. Selain itu saya tidak lalu makan selama seminggu Selepas asyik terbayangkan rupa dan bau hanyi otak musuh Yang berkecai selepas ditembak Ujar beliau sambil mengimbau kembali nostalgia yang tidak akan dilupakannya i